Hai guys, jumpa kita sekali lagi dalam video saya kali ini. Namun demikian kawan-kawan, kita mohon sokongan dari kawan-kawan semua untuk subscribe channel ini, Petro Channel, supaya ia lebih populer di kalangan kawan-kawan semua. Oke, pagi ini kawan-kawan, saya coba untuk membawa satu pandangan visual perjalanan di kawasan Bandar Raya Miri ini kepada kawan-kawan. Pada hari ini adalah sekitar 22 September 2021. So, beginilah keadaannya di Bandar Raya Miri ini pagi ini. Agak lengang jalannya, namun kita masih dapat lihat orang yang bekerja di tepi-tepi jalan, potong rumput. Ya, ini adalah semua pekerja pembersihan di kawasan ini. Untuk maklumat kawan-kawan semua, di Miri ini khasnya dan Sarawaknya masih mengamalkan kawalan pergerakan disebabkan oleh pandemik COVID-19 ini. Sesuai kita dapat lihat pergerakan manusia masih lagi tersekat, belum bebas sepenuhnya disebabkan oleh pandemik ini. Mungkin itulah sebabnya jalan-jalan sini masih lengang, tidak sesibuk sebelumnya. Kalau macam turun kerja pagi macam ini memang agak sibuk, tapi nampak gayanya perjalanan ini agak lancar. Kita ini masih menyusuli jalan-jalan di Taman Perumahan Taman Tungku. Oke guys, di Miri ini agak pelik sedikit. Kita lihat memang agak payah ataupun sukar untuk kita melihat bas awam. Masa penduduknya sama ada mereka mempunyai kendaraan sendiri ataupun mereka lebih gemal menggunakan perkhidmatan e-hailing, maka perkhidmatan bas itu menjadi kurang popular di kalangan masyarakat Miri pada ketika ini. Mau tidak mau, syarikat-syarikat bas awam banyak yang gulung tikar disebabkan oleh peralihan minat atau pemilihan pengguna di Miri sini. Oke kawan-kawan, beginilah perjalanan kita pagi ini agak lancar. Kendaraan tidaklah sesibuk sebelum pandemik sini, tapi memang pandemik sangat memberi kesan kepada sosial ekonomi masyarakat di Miri sini. Boleh saya katakan penurunan aktiviti di Bandar Raya Miri ini turun dalam lingkungan 50% daripada aktiviti asalnya. Setakat yang saya dapat perhatikan, ketika kita lihat pergerakan kendaraan di jalan raya, maksudnya masyarakat sini kurang bergerak seperti sebelum ini. Namun demikian, keindahan serta kebersihan bandaraya ini masih tetap dijaga oleh pihak berkuasa tempatan sini, seperti yang kawan-kawan dapat lihat dalam visual gambar video ini. Kiri dan kanan jalan bersih,
susah kita melihat ataupun mengenal pasti sampah sarap di tepi-tepi jalan. Ya kawan-kawan, kita sekarang ini masih menyusuli jalan Miri Bintulu. So, jalan ini kawan-kawan merupakan satu daripada jalan yang agak sibuk jika bukan musim PKP. Tapi nampak gayanya macam ada kemalangan ataupun pembaikan jalan di depan situ, agak tersekat perjalanan kita pagi ini. Ya kawan-kawan, kita menyusuli jalan ini agak tenang ya kawan-kawan, walaupun ya, kendaraannya panjang dan sebagainya, disebabkan sepanjang jalan ini dihiasi dengan pokok, bunga, maksudnya kehijauan di kawasan ini, seakan-akan kita ini memandu dalam taman. So tidaklah stres mana walaupun jam, bisa kita macam ya berada di dalam taman sambil kita mendengar muzik dalam kereta kita, macam kita tak sedar bahawa kita terperangkap dalam kesesakan jalan raya. So kita mengambil pendekatan memandu secara santai ya kawan-kawan, tak payah kita rushing, karena ini boleh menyebabkan stres daripada diri kita. Dan kalau kita memandu dalam keadaan stres, sudah pasti kita akan tidak mematuhi papan tanda serta peraturan-peraturan jalan raya. Oh, bukan kemalangan kawan-kawan, ada pembaikan jalan di sini ya, tengok tanda-tanda jalan sini. Hanya satu lorong saja yang dibuka sepanjang jalan ini ya, depan kamp tentera di Miri sini kawan-kawan. Nah, mereka membaiki jalan ini. Ini juga satu cara di Sarawak sini kawan-kawan, kebanyakan kerja-kerja pembaikan jalan dibuat pada waktu siang juga lah. Jarang kerja-kerja ini dibuat di waktu malam. Tak tahu kenapa sebabnya, saya pun kurang pasti. Tapi kadang-kadang saya lihat di tempat lain kerja-kerja pembaikan jalan macam ini dirancang dan dibuat pada waktu malam. Memang agak susah karena kita kena set semua daripada supplier semen ataupun bitumen itu, sehinggalah kepada kontraktor yang menurap dan memperbaiki jalan itulah. Memang waktu siang memang senang pasal dia merupakan waktu pejabat, supaya kita set up aja macam itu pun memang kilang-kilang membuka bitumen itu memang terbuka lah. Tapi bagi Bandar Raya Miri ini, pasal kendaraannya tidaklah seberat sesibuk mana, mungkin tidak banyak orang-orang yang mengadu tentang kesesakan jalan raya. Tetapi bagi bandar besar mungkin ini keadaan kerja
sama-sama macam ini siang memang mengundang banyak aduan karena perjalanan kendaraan hulu ataupun ke hilir tersekat disebabkan oleh penutupan jalan macam semacam itulah ya kawan-kawan. Tapi walau bagaimanapun di sini di Miri sini banyak jalan alternatif yang boleh digunakan oleh masyarakat untuk menuju ke tempat yang dituju lah. Kita sekurang-kurangnya dalam satu perjalanan ada 3 atau 4 alternatif jalan untuk menuju ke satu tempat. Nah, ini juga satu network jalan raya yang baik di bandaraya kami ini lah. Nah, tengok kawan-kawan, di tepi-tepi jalan ini bunga sudah menguning, agak selesa pemandangan kita. Ada yang warna merah, ada warna kuning, hijau. Oh, sungguh menghiburkan bagi pemanduan yang macam ini. Tidak stres kita. Ya, kita berpusing di roundabout ini kawan-kawan. Ini satu roundabout yang agak besar juga di sini. Nah, kita nak berhenti sekejap di satu tempat ini. Nanti kita akan bawa kawan-kawan. Ya guys, kita lalu di kawasan Taman Awam sini. Di sini juga pemandangannya sangat cantik. Kiri kanan jalan pokok-pokok dan bunga. Kita ada ini, kita lalu maskot Bandaraya Miri, yaitu kuda laut yang kita lihat di tepi jalan tuh. Nah, ini kalau bukan musim PKP kawan-kawan, spot yang sangat populer. Mereka boleh berhenti di tepi, di dekat kawasan letak kereta situ dan pergi bergambar di tepi dekat maskot itu. Ya, sekarang ini kita menuruni Bukit Kanada ini, di kawasan tengah Bukit Kanada ini. Ya guys, kita masih melalui jalan Miri Bintulu sini. Kita sudah menghampiri pusat bandaraya. Kita telah banyak melihat kendaraan di atas jalan raya. Kita telah menghampiri pusat bandaraya ini. Kita dapat tengok skyline pusat bandaraya Miri sini. Dari sini kita masih menuruni Bukit Kanada ini. Ya, kawan-kawan, pemandangan di sini agak menakjubkan, pokoknya cantik. Dan dari sini juga kita dapat melihat skyline Bandaraya Miri. Kalau teman-teman dapat lihat di depan situ, banyak bangunan yang tinggi sudah naik di
Bandaraya Miri ini, dan sudah pasti bandaraya ini akan menuruti acuan bandaraya lain juga, di mana bangunan mencakar langit tumbuh semakin lama. Pembangunan bandaraya ini makin tinggi bangunannya, itulah tren masa kini. Oke kawan-kawan, kita melepasi roundabout clock tower, kami kata di sini, yaitu satu roundabout yang paling lama di Miri ini. Dulu disebut di roundabout Jalan Pucung ya, bukan Kuala Lumpur saja ada Pucung, kawan, Miri ada juga Pucung ya. Oke kawan-kawan, kita berhenti di sini. Semoga kawan-kawan terhibur, dan bagi yang memang asal dari Miri boleh melepaskan rindu melihat pemandangan bandaraya ini. Semoga kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Jangan lupa untuk subscribe dan kawan. Bye.